Guys, jumpa lagi dekat vlog terbaru saya. Okay, kali ini saya nak berkongsi berkenaan dengan pengalaman saya sewaktu bercuti di Hanai. Okay, ketika bercuti di Hanai baru-baru ni, saya telah memilih Aloha Hotel sebagai tempat tinggal saya. Okay, daripada Hanai Junction untuk ke Aloha Hotel memang berdekatan. Kira boleh walking distance sahaja. Okay, tapi yang mengejutkan saya, okay, sewaktu saya di escort untuk masuk ke bilik daripada receptionist tu, sebenarnya ada orang yang escort untuk pergi ke bilik. Okay, setibanya di dalam bilik, orang yang escort saya ni telah offer saya untuk massage. Tapi ni bukan massage yang biasa-biasa, ni massage yang luar biasa. So siapa yang tahu tu tahulah. Okay, untuk mengikuti cerita saya seterusnya, boleh lihat video selepas ni. Tapi sebelum tu guys, jangan lupa tekan dulu butang subscribe. Bagi yang belum subscribe, kepada yang sudah subscribe, terima kasih kerana telah support channel saya. Okay guys, 104. Yeah, there was a bit doing booking. It's okay. No. Olivia. Not yet. Later I told you. They call you 104. Alright. Okay, thank you. 104. Okay. Saturday booking. Oh, nice. Okay. Long, too long. Alright. Sorry. Thank you. Oh. Okay, terima kasih kerana telah sedia menonton video saya kali ini. Okay, jangan lupa guys, kepada yang belum subscribe, tekan butang subscribe sekarang. Tekan sekarang. Kepada yang sudah subscribe, terima kasih. Terima kasih sekali lagi kerana telah support saya punya channel. Jangan lupa like and share video ni kalau anda rasa video ni bermanfaat untuk anda. Jumpa lagi.